Seorang pekerja rencam dihadapkan ke Mahkamah Majistret Kangar pada 23 Januari atas tuduhan mengedar dadah jenis syabu bernilai RM19 juta ringgit di Padang Besar 10 Januari lalu. Bagaimanapun tertuduh Muhammad Fazli Aziz, 36 tahun, hanya mengangguk faham selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistret Nur Syahidah Abdul Rahim. Berdasarkan kertas pertuduhan, Muhammad Fazli dapati mengedar dadah jenis syabu seberat 528 kg di kawasan Semak Hutan Simpan Institut Pendidikan Perhutanan Malaysia Kurungan FRIM di Hutan Simpan Mataya Perlis Utara, Padang Besar pada jam 4 pagi 10 Januari lalu. Susulan itu tertuduh didakwa melakukan kesalahan mengikut Seksyen 39B Kurungan 1 Kurungan A Akta Dadah Berbahaya 1952 yang sabit kesalahan boleh dihukum gantung sampai mati atau penjara seumur hidup. Pendakwaan dilakukan Timbalan Pendakwa Raya Negeri Tengku Rukayah Tengku Syahrom manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Tiada jaminan ditawarkan kepada tertuduh memandangkan kes berkenaan tidak boleh diberi jaminan. Mahkamah kemudian menetapkan 22 Mac depan sebagai tarikh sebutan semula kes sementara menantikan laporan kimia.